Assalamualaikum, nama saya Aiman Azlan. Ada orang kat belakang tu, dia bukan Anwar Hadi. Tipu dosa Alik Lam-Lamha. Okeylah, dia Anwar Hadi. Sudah Anwar Hadi. And we have an offer for you. BDBM lah weh. And ni dia tawaran hebat untuk bos semua. Eh, mu tahu tak Ramadan nak siapa dah ni? Biar betul. Adakah Ramadan anda dipenuhi dengan aktiviti-aktiviti berikut? Allahu Akbar Allah. Ah, weh, jom main bola, jom. Gila ke apa? Kuasa ke? Jika tidak, hampa memang style. Jika ya, jadikan Ramadan ini lebih istimewa. Dan anda boleh miliki paket yang kami tawarkan ini. Dengan 4 bayar mingguan sebanyak RM42, 5 upah 5 duit. Apa? Eh, bukan. Percuma, percuma, percuma. Apa yang anda dapat? Banyak kau berdebat. Pertamanya, amalan anda akan digandakan beratus-ratus kali ganda. Keduanya, musuh utama anda, syaitan, akan digari jadi hamba takkan kena kacau. Dan satu malamnya lebih baik daripada 1,000 bulan. Jadi, ambillah peluang ini untuk tingkatkan amal ibadah. Baca Quran lebih. Pergi ke masjid. Zikir banyak-banyak. Berhenti hisap rokok. Start pakai tudung. Untuk muslimah lah. Menguatkan hubungan silaturahim. Akhir kata, jangan lepaskan peluang kemasan ini. Kita bukan tahu peluang ni kita dapat lagi ke tak. Kita hanya ada 30 hari. Jadi jom kita manfaatkan Ramadan sepenuhnya. Nak pergi mana tu? Beli baju kaya? Boleh dah, tak sabang tu. Thank you for watching. Thank you to Aiman Azlan for spending his time to come and make a video with me. There's also an English version on his channel. To go to his channel, click on his face. Right now. In that region, right there. No? You don't want to click? Macam, tak scored. Tak scored there. Yeah.